Assalamualaikum. So, hari ni kita nak bincang beberapa soalan. Untuk part ni saya pilih 5 soalan. Okay, untuk soalan pertama. Jadual satu menunjukkan kekerapan bagi skor yang diperoleh oleh sekumpulan pelajar dalam suatu kuis pengetahuan am. So, dia bagi skor dalam bentuk jadual. Berdasarkan jadual satu, cari julat dan juga julat antara kuatil. Seterusnya lengkapkan plot kotak di luar jawapan. Okey, so kita nak tahu julat dan julat antara kuartil. Kena tahu bezalah. Okey, apa tu julat? Julat adalah yang paling besar tolak dengan yang paling kecil. Itu julat. Kalau julat antara kuartilnya apa? Maksudnya kuartil ketiga tolak kuartil pertama. <coughs> so tu kena tahulah. Okey, so berdasarkan jadual ni, mari kita nak tahu yang paling besar dan yang paling kecil. Okey, so yang paling besar pada jadual ini kita tengok skor dia. Mana skor yang paling besar? Skor yang paling besar 10. Yang paling kecil 5. Jadi soalan pertama nak tahu julat. Jadi julat adalah sama dengan 10 tolak dengan 5. 10 tolak 5 dapat 5. Eh so selesai untuk julat. Okey julat antara kuartil kuartil ketiga tolak kuartil pertama. Okey macam mana nak buat? Okey kalau uh, data tu dalam bentuk nombor kita boleh susun mengikut tertib menaik. So kita potong daripada tepi ingat so sampai kita dapat yang tengah-tengah. Kemudian kita potong lagi dapat kuartil pertama kat depan kuartil ketiga kat belakang. Okey so kita dapatlah Alright. So tu kalau dalam bentuk yang taburan panjang soalan uh, soalannya lah. Kalau dalam bentuk jadual pula kita nak buat macam mana? Okey, boleh buat macam ni. Untuk kekerapan ini uh, ataupun uh, space tak muat dan saya padamkan dulu yang ni. Okey, so sini ialah kita start dengan kosong. Kosong tambah tiga dapat tiga. Letak pada garis ni eh, yang saya tulis tu. 3 tambah 5 dapat 8. 8 tambah 8, 16. 16 tambah 4, 20. 20 tambah 7, 27. 27 tambah 1, 28. Eh, saya tulis kat mana? Line border ni. Saya tulis kat line border ni dia ada maksud je. Nanti saya terangkan kenapa saya tulis dekat line border tu. Okey, so kita nak cari kuartil pertama dan juga kuartil ketiga. Kuartil ketiga ialah 3 per 4. Daripada data yang dekat paling belakang ni, 28. 3 per 4 darab 28. 3 per 4 darab dengan 28. So dapatlah 21. Tapi 21 ni bukan kuartil ketiga. Kita cari 21 ni dekat mana? Okey dekat mana tu macam mana? Maksudnya macam ni. Ini kosong hingga tiga. Ini tiga hingga lapan. Lapan hingga enam belas. Enam belas hingga dua puluh. Dua puluh hingga dua puluh tujuh dan dua puluh tujuh hingga dua puluh lapan. So dua puluh satu ni dekat mana? Dua puluh satu tu dekat sini. Antara dua puluh ke dua puluh tujuh. So mana jawapan kuartil ketiga? Ini kuartil ketiga. Jadi kita ada kuartil ketiga kita. Kuartil ketiga kita sebenarnya ialah sama dengan 9. Kemudian kita cari apa? Kita cari kuartil pertama pula. Kuartil pertama ialah 1 per 4 daripada 28. 1 per 4 daripada 28. So kita dapat 1 per 4, 7. Kita dapat 7. Tapi tujuh macam tadi bukan jawapan dia. So tujuh tu mana dekat sini? Antara tiga hingga lapan. So tiga lapan skor dia berapa? Enam. Jadi kuartil pertama kita sebenarnya adalah enam. Kuartil pertama adalah enam. So nak tahu julat antara kuartil. Julat antara kuartil ialah sembilan tolak dengan enam. So dapat tiga. Selesai. Seterusnya lengkapkan plot kotak. Okey, plot kotak. Plot kotak kita ada lima perkara yang perlu diketahui iaitu minimum, maksimum. Minimum dia mana? Ini paling minimum kecil, maksimumnya 10. So sini 5, sini 10. Kuarter pertama tadi kita dapat ini eh, kuarter pertama ni. Ni kuarter pertama. So kuarter pertama kita ialah 6 kuartil ketiga ini sembilan oh nampaknya kita belum cari yang tengah-tengah iaitu median so median ialah setengah iaitu satu per dua daripada dua puluh lapan satu per dua daripada dua puluh lapan, satu per dua, kita kira kalkulator. so dapat empat belas so dekat mana empat belas 14 empat okay, belas pula berada dekat sini, antara lapan ke enam belas, so skornya ialah tujuh Okey. Kenapa saya buat tengah-tengah macam ni? Saya kata saya tulis antara border tu kan? Okey. Tujuan saya tulis antara border misalan katalah kita kira-kira satu -kira per empat daripada nombor dan kita dapat dua puluh. Contohlah eh. Kita dapatlah kat sini. Kita kira-kira dekat sini dan kita dapat jawapan kita ialah dua puluh. Sama dengan dua puluh contohnya. Dua puluh mana? Dua puluh dekat sini. ah border ni. Border dua puluh. Jadi uh, dia punya kuartal dia berapa? Bukanlah lapan dan bukanlah sembilan. Iaitu kita kena tambahkan kedua-dua nombor ini. Maknanya lapan tambah sembilan bahagi dengan dua. So lapan tambah sembilan dapat tujuh belas. Bahagi dengan dua dapat lapan poin lima. Nak kira macam mana? Ha, nak kira macam ni. Jangan 8 tambah 9 bahagi dengan 2. Eh, salah lah cikgu. Ha, kenapa? Salah tekan kalkulator. 8 tambah dengan 9 tekan dulu sama dengan bahagi dengan 2. So, dapat 8.5. Right? Okay, selesai untuk soalan pertama. Yang kedua soalan tanya variance. Okay, so variance, macam mana nak kira variance? Ada step-step dia iaitu kalau nak cari variance, mestilah cari mean terlebih dahulu. So, kita cari mean dulu. Apa rumus mean? Kalau lupa boleh tengok pada kulit hadapan soalan ada dituliskan mean lah. Okay, mean adalah jumlah fx bahagi dengan jumlah f. Ah, ha, x tu apa? Hmm, macam saya kata, X, power kita kan? Power kita yang kita dah tinggalkan tu kan X kita. Jadi kita dah tahu perangai dia macam mana X tu kan? Sebab itulah kita tahu. Jadi X. So kita dapat ramalkan. Dapatlah nombor 5, nombor 6. Ada je jawapan dia 7, 8, 9 dan 10. Ini adalah X. Kekerapan, kadang-kadang dah tersiap dah tulis frekuensi F. Itu ini ialah F. Okey. Jumlah fx maksudnya jumlah f darab dengan jumlah x. Okey, jumlah f. f darab dengan x. 3 darab 5 tambah 5 darab dengan 6 tambah 8 darab 7 tambah empat darab lapan tambah tujuh darab sembilan tambah satu darab sepuluh. Bahagi dengan F. Apa F? F ialah ni. Ni F. Tiga tambah lima tambah lapan tambah empat 0.71 So berapa kita dapat? So kita kira lah ha, Saya pun tak kira lagi so kita kira sama-sama 3 darab 5 Tambah dengan 5 darab 6 5 darab 6 Tambah 8 darab 7 Tambah 4 darab 8 Tambah dengan 7 darab 9 Tambah dengan 1 1 darab 10 So dapat 206 206 Bahagi dengan bawah ni ialah 28 So 206 bahagi 28 So dapat 7 point uh, So kita ambil uh, 4 lah eh So 7 point 3571 So selesai untuk mean so cari nak cari variance variance ibunya ada kuasa 2 dekat atas so ianya ialah jumlah fx kuasa 2 bahagi dengan jumlah f tolak dengan mean kuasa 2 so jumlah fx yang kuasa 2 so fx yang kuasa 2 Hmm, saya rasa macam jauh sangat, jatuh saya nak saya tulis kat atas ni boleh tak? Okay, saya tulis kat atas ni lah ya. Ha, tapi pesanan saya dalam soalan dalam jawapan kita kena tulis pada ruangan jawapan eh. Okay, so saya tulis kat sini variance adalah jumlah f x kuasa 2 bahagi dengan jumlah f tolak dengan min kuasa 2. So kita ada f x 3 darab dengan 5 kuasa 2 tambah 5 darab 6 kuasa 2 tambah 8 darab 7 kuasa 2 tambah 4 darab 8 kuasa 2 tambah 7 darab 9 kuasa 2 tambah 1 darab 10 kuasa 2 bahagi dengan tadi 28 tolak dengan min kita dapat tadi ialah 7 ah ni. Kita korek tadi lagi 7.3571 kuasa 2. So kita kira 3 darab 5 kuasa 2 tambah 5 darab 6 kuasa 2 tambah dengan 8 darab 7 kuasa 2 7 kuasa 2 tambah 4 darab 8 kuasa 2 tambah 7 darab 9 kuasa 2 tambah satu darab sepuluh kuasa dua. So, kita dapat satu lima tujuh kosong. Jadi, kat sini sama dengan satu lima tujuh kosong. Bahagi dengan dua puluh lapan. Tolak tujuh poin tiga lima tujuh satu kuasa dua. Satu, tujuh. satu lima tujuh kosong. So, bahagi dengan dua puluh lapan. Tekan sama dengan, tolak dengan tujuh tiga lima tujuh satu kuasa dua. So dapat satu point sembilan empat empat lima. Soalan dia kata berikan betul kepada empat tempat perpuluhan eh. Okay, so kita bagi dalam empat tempat perpuluhan lah. Okey so selesai untuk variance kalau untuk sisihan piawai sisihan piawai pula adalah punca kuasa untuk 1.9445 so berapa dapat punca kuasa 1.9445 so dapat 1.3945 Alright, so inilah jawapan dia. Okay, sisi yang pihawai. Kita terdapat sisi yang pihawai ni. Teringat eh. Kalau sisi yang pihawai, kena ingat kalau nak membandingkan data, kita kena cari sehingga sisi yang pihawai dan kita kena cari sisi yang pihawai yang kecil untuk pemilihan sesuatu perkara lah kerana jawapannya untuk lebih konsisten. Okay, soalan nombor dua. Okay, soalan nombor dua ni ialah soalan penakulan matematik, penakulan logik, Ha, daripada bab tingkatan empat. Tentukan sama ada perintah menyambut berikut adalah benar atau palsu. So kita ada perkataan dan dekat tengah-tengah ni. Lapan kuasa negatif satu sama dengan lapan belas. Kalau confuse kita tekan je kalkulator. Kita ada kalkulator kan. Lapan kuasa negatif satu sama dengan 0.125. Jadi pernyataan ini adalah palsu. Dan tujuh ialah faktor bagi tujuh puluh dua. Okey. So berkira tujuh puluh dua bahagi dengan tujuh. Sama dengan nombor perpuluhan. Jadi, ini bukan faktor. So, kalau dan, palsu dan palsu, kita akan dapat jawapannya adalah palsu. So, ingat, so kita ada dan dan juga atau. Sama dan dengan atau. Benar dan benar akan dapat benar. Benar dan palsu akan dapat palsu palsu dan palsu akan dapat palsu palsu dan benar akan dapat palsu so kalau dan ni dia mesti dua-dua benar baru jadi benar manakala untuk atau kita ada benar atau palsu adalah benar palsu atau benar adalah benar benar atau benar adalah benar palsu atau palsu adalah palsu kalau atau salah satunya dah benar, dia akan jadi benar. Bina dua implikasi yang sesuai dari bagi pernyataan berikut. So kat sini kita ada perkataan jika dan hanya jika. Jika dan hanya jika ni kita boleh pecahkan dia kepada dua implikasi. Iaitu yang pertama ni yang kat depan, yang kedua yang dekat belakang ni. So apa nak buat? Kita salin sahaja tanpa mengubah Uh, yang dalam kurungan saya tulis tu lah. So kita akan tulis macam ni. Uh, nak tulis dekat ruangan jawapan tu jauh. Uh, sepatutnya tulis dekat ruangan jawapan eh. Banyak kali saya pesan. Okay. So kita buat apa? Kita tulis jika. Ambil yang kat depan tu. Jika. Uh -huh. Okay. Jika 20% daripada 30 ialah 6 maka 0.2 darab 30 sama dengan 6. Okey, tengok tak cara saya tu macam mana? Saya eji daripada tu penuh. Kenapa? Untuk tajuk ni ejaan mestilah betul. Tak boleh tulis DRPD. Eh, walaupun daripada lah tu. Tak boleh. Dia mesti ejaan dengan ejaan yang penuh. Ini implikasi pertama. Implikasi yang kedua, kita nak buat apa? Kita saling yang berada bahagian belakang pula. Jadi kita akan tulis yang kedua iaitu jika 0.2 darab 30 sama dengan 6, maka 20% daripada tiga puluh ialah enam tulis dengan jawapan yang penuh alright so selesai buat satu kesimpulan umum secara aruhan bagi urutan nombor dua belas, dua puluh empat, empat puluh empat, tujuh puluh dua yang mengikut pola berikut. Okay, so kita nak buat kesimpulan yang kat sini. So ini ialah n n n tu. So kita tengok kat sini apa yang sama kita salin. Apa yang sama kita salin. Apa yang sama yang sama ni. Apa yang sama? Empat, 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 empat. Sama. Jadi kita empat salin. Kemudian ada kurungan. Nombornya satu, dua, tiga, empat. Tak sama. Kita letak huruf N. Semua ada kuasa dua. Kuasa dua. Semua ada tambah. Tambah lapan. Eh, di mana N sama dengan satu, dua, tiga, dot, dot, dot. Dot, dot, dot tu kena eh. Kalau tak ada dot, dot, dot awak hilang satu markah. Alright. So, selesai untuk soalan ini. Kita pergi ke soalan yang ketiga. Soalan ketiga adalah soalan pilihan saya merupakan soalan dari bab, uh, bab berapa ni? tak empat, bab sepuluh. Bab last sekali. Okay. So, Encik Chow merupakan seorang mekanik. Gaji pokok bulanannya ialah seribu empat ratus. Dia menerima allowance lebih masa sebulan sebanyak 450 sebulan, dia tinggal di sebuah rumah teres dengan kadar sewa 550, so dia kena bayarlah rumah tu. Bil utiliti, ansuran bulanan kereta dan kos petrol masing-masing ialah 350 dan 390 dan 180. Setiap bulan dia membelanjakan 750 untuk makanannya. Hitung dan nyatakan. Hitung dan nyatakan bentuk aliran tunai Encik Chow. Okay so kita kena hitung dia punya aliran tunai. Saya tulis kat atas lah lebih muat saya rasa. So kita punya aliran tunai. Maksudnya kita nak buat apa? Duit masuk tolak dengan duit keluar. Berapa duit masuk? Ini masuk. Seribu empat ratus dan empat ratus lima puluh. Seribu empat ratus tambah dengan empat ratus lima puluh. Tolak dengan duit-duit yang keluar. Ini duit keluar. Lima ratus lima puluh tolak tiga ratus lima puluh tolak dengan tiga ratus sembilan puluh tolak seratus lapan puluh tolak dengan tujuh ratus lima puluh tujuh ratus lima puluh. Insya saya pun macam nak habis nak habis. Kep? So berapa aliran tunanya? So kita kira 1000 1400 tambah dengan 450 tolak 550 Tolak 350, tolak 390, tolak 180, tolak 750. So, akan dapat negatif 370. Ini hitung. Nyatakan bentuk aliran tunai. So kita kena tulis sebab sini negatif. Aliran tunai adalah negatif. Okey, lepas tu seterusnya nyata beri satu cadangan bagaimana dia mampu memperbaikinya. Kalau tengok kita boleh uh, nasihatkan dia untuk kurangkan perbelanjaan tidak tetap. Perbelanjaan tetap macam bayar sewa, bayar ansuran kereta, ansuran rumah itu kena bayarlah. So kita boleh nasihatkan dia untuk memperbaiki Uh, perbelanjaan tidak tetap iaitu antara ni saya nampak ni makanan lah sebab dia tanya satu saja. Siapa nak buat? Kita boleh kata kurangkan perbelanjaan makanan So macam mana nak kurangkan? Kita boleh nasihatkan dia untuk masak di rumah eh? Kurangkan perbelanjaan makanan dengan uh, membawa bekal ke tempat kerja eh? Dengan masak di rumah dengan membawa bekal di ke tempat kerja dan sebagainyalah atau boleh juga nasihatkan dia untuk mengambil uh, kerja sampingan eh untuk menambah pendapatan pun boleh Soalan seterusnya rajah tu menunjukkan satu set nombor positif diberi bahawa min bagi set data itu ialah 7.6 So apa min so tambah semua kemudian bahagi nombor yang ada Berapa nombor yang ada ni ada 1 2 3 4 dan 5 So kita tambah semua Maksudnya kita tambah H, tambah dengan H, tambah 1. Tambah 2 H, tambah 2 H, tambah 2. Tambah dengan 3 H tolak 1, dapat 7.6. Bahagi dengan, sorry, bahagi dengan berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5. So, apa nak buat? Yang ni kita pindahkan dulu ke sini. So, 7.5 darab dengan 6. Kalau guna kalkulator boleh tak? Saya tak cuba lagi tapi saya tengok macam boleh. Sebab dia ada H sahaja. So, di sini kita letak dalam kurungan. Okey, jom kita cuba. Okey, buat kurungan. H tu adalah X. Semua H tu adalah X. Tambah dengan H. Tambah 1. Tambah 2 X. Hmm tambah lagi tambah lagi tambah lagi 2x tambah 2 tambah 3x tolak 1 tutup kurungan per dengan 5 sama dengan kena warna merah tu 7.6 kemudian kita tekan shift calculate shift calculate Eh, dapat So H dapatlah 4 H sebenarnya adalah 4 Kita nilai H dah Julat bagi set data Macam kita kata tadi Julat tu sebenarnya ialah yang paling besar Tolak dengan yang paling kecil So mana nak tahu besar dengan kecil So kita tukarkan semua nombor ini uh, H tu sama dengan 4 So kita tukarkan So nombor pertama H Maksudnya 4 H tambah satu maksudnya empat tambah satu dapat lima. Dua H maksudnya dua darab H, lapan. Dua H tambah dengan dua. Lapan, dua darab empat, lapan tambah dua dapat sepuluh. Tiga H tolak satu, tiga darab empat tolak satu. Tiga darab empat dua belas tolak satu ialah sebelas. So yang paling besar kat sini ialah yang paling besar ialah 11. Yang paling kecil ialah 4. So julat dia adalah julat dia adalah uh, 11 tolak dengan 4. 11 tolak dengan 4 dapat 7. Alright. So soalan seterusnya Soalan poligon. Macam tak pernah nampak sikit soalan saya. Raja akan menunjukkan sebuah oktagon sekata. Ini penting. Soalan kata sekata-sekata tu kena take note. A, B, C, D, E, F, G, H. Dan sebuah pentagon sekata. E, P. E. E, F, P. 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 Mana P? Oh sini P. E, F, P, Q, R. Hitung sudut H, A, P. H. H. Mana H? H. A. H. So kita nak tahu sudut dekat sini Kita nak tahu sudut dekat situ berapa Okay apa yang kita nak tahu Kita cari dah dulu semua-semua sudut yang kita boleh cari lah Contoh kalau pentagon sekata dekat sini Berapa nilai di sini So nilai di sini kita boleh cari Iaitu 180 darab dengan uh, pentagon Ada berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima ada lima sisi, tolak dengan dua, dapat tiga. So, seratus lapan puluh, darab dengan tiga, bahagi dengan ada lima sisi. So, kita dapat berapa? Kita kira seratus lapan puluh, darab dengan tiga, bahagi dengan lima. So, dapat satu kosong lapan. Satu kosong lapan. Jadi, kat sini ialah satu kosong lapan. Semua ni satu kosong lapan. Ini pun satu kosong lapan. So sini ialah sebahagian daripada oktagon Oktagon tu berapa sisi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sisi Jadi berapa nak kira satu sudut tu? 180 darab dengan 8 sisi Tolak 2 dapat 6 Darab 6 bahagi dengan 8 So kita dapat 180 darab dengan 6 Dapat bahagi dengan 8 135 1, 3, 5. 1, 3 5. Jadi kat sini sudutnya ialah 135 Ini pun 135 Sini Okay, so dekat sini si, ya, Macam ni Hmm. Kenapa dia larikan diri je? Saya pun tak tahu macam mana nak buat ni. Ada send to back ke? Oh, send to back. Okay. Alright. So, semula balik. Mana tadi? Okay. Okey lepas tu mana nak dapat yang ni? Yang ni okey yang ni kita tahu satu bulatan ialah 360 jadi kat sini macam mana nak kira? 360 tolak dengan 108 tolak dengan 52 tepi ni eh 52 tepi tu so berapa dapat 360 dengan 108, tolak dengan satu kosong lapan. Tolak dengan lima puluh dua. So dapat dua ratus. So sini ialah dua ratus. Hmm, oh di sini juga kita boleh dapat yang kecil ni. Berapa yang kecil tu kita tahu tadi. Satu daripada sini sampai sini seratus tiga puluh lima. Tolak dengan satu kosong lapan. 135 tolak dengan 108 dapat 27. So yang kecil ni ialah 27. So berapa sudut HAP di situ? So sini kita kira balik uh, berapa bilangan sudutnya di sini. Sini kita ada sisi 1, 2, 3, satu, dua, tiga, empat, lima. Ada lima sisi di situ. Jadi lima sisi ialah jumlah sudut pedalaman. Jumlah sudut pedalaman adalah seratus lapan puluh darab dengan tiga lah. Sebab lima tolak dengan dua eh. So dia punya rumus tu memang kena tolak dengan 2. So dapatlah 540. Jadi hasil tambah semua tu 540. So sudut HAP sahaja. Sudut dekat sini ialah 540. Kena tolak semua sudut yang ada. 135. Tolak lagi dengan 135 dekat sini. Dekat sini tadi 27. Tolak 27. Tolak dengan 200. So kita dapat 540-135-135-27-200. Tolak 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 so kita dapat 43 darjah. So sudut HAP ialah 43 darjah. Okay so saya rasa cukup untuk setakat ini. Saya kongsikan 5 soalan semoga berjaya. Okey, terima kasih.